Ja. Gu, gu. Ar, ar. Jaguar. Jaguar. Ja, ja. Gung, gung. Jagung. Jagung. Ja, ja. Hit, hit. Jahit. Jahit. Jang. Jang. Kar. Kar. Jangkar. Jangkar. J, R, A, Ra. P, A, H, Pah. Jerapah. Jerapah. J, E, N, Jen. D, E, D. L, A, La. Jen, D, La. Jendela. Jang. Jang. Gut. Gut. Janggut. Janggut. J, E, J. R, A, Ra. M, I, Mi. J, Ra, Mi. Jerami. J, A, Ja. G, U, N, G, Gung. Jagung. Jagung. J, E, J. P, I, T, Pit. Jepit. Japit.